macam mana kita nak tengok street view. Okay, first kalau kita nak tengok street view, mula-mula sekali kita pergi dekat tempat yang kita nak view tu. Okay, katakanlah kita nak pergi ke apartment. Okay, di tapak kan sentul. So kita dah pergi kat sana, and then lepas tu first kali kita buat pergi maps. Okay, pergi maps. Nampak ni ada, ini adalah Menara Orchid, tapi okay, betul lah tu. Okay, so Mawar Apartment. Okay, so katakan kita nak tengok kawasan ni, Menara Orchid ni. Kita tarik yang ni. Lepas tu kita pergi tempat yang ada biru ni. Okay. So kita letaklah kat mana kita nak letak. So katakan kita nak tengok dekat bus stop ni. So dia akan tengok. So kita tengok orientation kita sekarang menghadap ke barat. So kita boleh pusing menghadap ke timur. Ni benar, okay. Okay. Very simple. So sekiranya kita nak pergi tempat lain, katakan saya nak pergi Pasar Puri Mawar, saya tekan je kat sini. So sekarang saya dekat kawasan Pasar Puri Melo. Okay. Very simple, kerana katakan kalau kita nak baiknya buat benda ni ialah katakan kita dapat alamat daripada owner, terus kita boleh check keadaan sekitar dia. So okay, kalau kita nak pergi check sekolah example, so kita boleh patah balik. So kita dah ada Menara Orchid kat sini. So kita cek sekolah. Sekolah yang terdekat, see, kita tahu Menara Orchid kat sini, kita tahu sekolah SK Sri Pelak, Perak kat sini, Methodist kat sini. Jadi kalau kita nak tahu keadaan screen sekolah tu, kita boleh tarik. Ini sekolah, keadaan sekolah. Kita boleh scroll keluar. Jadi dia jadi macam Google Earth main style. Kan? Kita boleh tarik. And then lepas tu, kalau kita nak pergi sekolah dekat sini pula, Tumbuah pula. Pergi kat map ni tadi. Tengok dia refresh tak? Dia tak refresh. So Methodist, tarik kat sini, dekat tak ada. So yang paling dekat dekat sini. Ini dekat bahagian dalam. Okay. So that's how kita menggunakan apa tu, aplikasi Street View yang ada dekat Google. Okay, bagus kalau sekiranya kita nak check yang terbaru dekat mana, nak menyesuaikan diri kita sebelum kita nak pergi buat inspection. Kita kena nak tahu kan kawasan keliling dia. Jadi ini cara yang terbaik lah bagi saya. And so daripada situ kita boleh boleh check pergi check balik. Kita boleh check sekolah, tapi kita dah boleh check mall, hospital katakan. So hospital yang terdekat ada Touch Hospital, Animal Medical, okay, Damai. So basically yang walaupun the list ni, tapi yang hospital yang dekat yang selalunya macam ni, Hospital Tawakal. So kita tawakal. Okay. So saya harap you tahu macam mana nak buat street view selepas ni. Teruskan apa tu, bekerja, insyaAllah kita dapat close banyak-banyak. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.